Tak boleh komen sikit berkenaan dengan isu yang dikatakan laporan talak tiga ini yang dilafazkan oleh seorang individu jika selepas bulan 8 ini kerajaan masih pemerintah. Okey. Saya faham, jika lafaz taklik tersebut, lafaz ni nama lafaz taklik, dikaitkan dengan kejatuhan kerajaan dan juga pertukaran Perdana Menteri. Itu taklik yang dibuat. Daripada sudut hukum, taklik ni tidak boleh ditarik apabila telah dilafazkan. Dalam konteks ini, bila mana taklik itu dikaitkan dengan perceraian dengan talak tiga kepada seorang isteri, ya, ini adalah satu perkara yang amat tidak bertanggungjawab, sebab seorang isteri tadi itu dia tidak boleh dijadikan objek pertukaran jadi sebab kepada sesuatu taklik, sebab isteri ini perlu dinilai, dinaikkan martabat ni. Islam telah menaikkan taraf seorang isteri tersebut dan seorang wanita. Jadi dalam konteks tersebut, sama ada jatuh talak ataupun tidak, di bawah peruntukan undang-undang jelas menunjukkan bahawa mana-mana permohonan untuk mengesahkan taklik itu, pihak-pihak dia perlu filekan kes di Mahkamah Syariah. Yang ini diperuntukkan dalam semua enactment negeri-negeri. Jadi dinasihatkan kepada isteri ataupun suami yang mana taklik itu telah dilafazkan untuk memfailkan permohonan di mahkamah bagi mengesahkan perceraian taklik tersebut. Hanya hakim syar'i di mana pihak-pihak bermastautin sahaja yang boleh menentukan sama ada taklik tersebut jatuh ataupun tidak. Jadi saya nasihatkan, yang pertama, seorang suami perlu bertanggungjawab bila mana lafazkan taklik, jangan libatkan maruah seorang isteri. Yang kedua, kalau nak mengesahkan sesuatu lafaz sama ada jatuh ataupun tidak, jangan rujuk kepada pihak yang ketiga. Yang hanya boleh menentukan sama ada lafaz itu jatuh ataupun tidak adalah hakim Mahkamah Syariah di mana pasangan tadi itu bermastautin. Khalas, selesai masalah kalau begitu.